Raya tahun ni awak ikut saya balik kampung. Filem-filem menarik sempena Aidilfitri on demand. Cuci kena cancel. Dugaan di hari raya. Korang kena redoi. Tu tak boleh balik. Itu macam kereta Bandung. Selamat nak sampai, Nario. Selamat Aidilfitri. Syukuri nikmat Syawal. Pada saudara serta saudari. Meriahnya. Gelak raya yang terbaik untuk anda. Jom kesemuanya di satu tempat.